Berita utama, pandemik COVID-19 yang melanda negara memberi cabaran dan impak kepada seluruh dunia dari segi ekonomi. Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari tu Datuk Abang Openg memberitahu Kerajaan Sarawak di bawah kepimpinannya iaitu Kerajaan Gabungan Parti Sarawak GPS lebih menumpukan kepada pembangunan daripada bermain politik terutamanya dalam pasca COVID-19 untuk memulihkan ekonomi. Jelas beliau, ekonomi Sarawak mengalami pemulihan yang lebih cepat sejurus selepas Perintah Kawalan Pergerakan PKP dengan pelbagai projek-projek pembangunan. When the conflict was 19, we had this MCO. After the MCO, we had the projects available. Immediately our business started. After the MCO, you know why? Because we got the project, a lot of rural projects in the rural areas as well as our project in terms of building growth and business. So our recovery was a bit faster compared with other areas. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam konvensyen khas Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP 2020 di Kuching hari ini. Tegas beliau, setiap komponen parti perlu bersatu dan bekerjasama sebagai satu pasukan untuk melindungi, mempertahankan dan menjaga Sarawak untuk rakyat. Turut hadir dalam konvensyen tersebut ialah Presiden SUPP, Datuk Seri Profesor Dr. Sim Kui Hian serta pemimpin tertinggi parti tersebut.